Allah tahu tak, Syah? Ambil jubah. Yeay. Apa borang blue ada? Borang jubah. And then apa? Yes, kajian pengesahan graduan dengan then receipt yuran convocation. So let's go. Tama-tama saya siapa, Syah? Mau XS. Dapat S sana. Wah, apa kat bus tu? Kenapa? Awak kata ya kat bus? Oh? Wah, cik cerita ke eyeshadow yang kita. Sisi mak eyeshadow pas. Lain panjang kita cut queue kah? Cut queue lah, cut queue ada pakai lain panas. Itu si Sarah and Hafib. Siapa nak lahir? Si Sarah mau dengan Hafib and Sarah. Jumi! Oh, kita ambil jubah cakap kita. Oh, api IC boleh lupa dah. Air! Oh, IC. Nice! Potong lain. Tinggal di depan. Tidak ada depan. Kita kau untuk sekarang. Nah, boleh, boleh, boleh. Bus tahu, bus itu apa kabus tiga kali. Oh, jauh dua. Aku tahu tak. Hai me, spek baru me. Oh. Taman kita berapa teh? 480. Sepatutnya 500 saman itu. Gila, beli yang jati ya? Sudah, beli yang tak ada saman, 500. Hah? Situ kak? Tepi lah. Sudah kak? Kan ini tepi. Saya ku tahu kan sih, ya? Tahu. Kau sanggup beli gila, gila. Tidak, tidak. L kak? L. Oh. Senteng kak? Apa itu? XL. Kita tak cuma S. Bisa kita. S apa? Azrin. Azrin ya, Azrin. Rindu. Nyet kalau orangnya pasal nyet kalau orang. Bila jangan jangan si Excel. Ni je, ni je. Eh, net. Nanti NC dah. Oh, NC dah, dah NC dah. Tak, dah ni tak. Oh, ni pergi terus. Siapa tak nak pergi terus tak? Disappointed sih tangga tuh. Oh ya. Si tangga, tangga dikasih ada nama. Oh, pasang baju terus kah? Ini tuh guys. Mau pasang baju terus kah? Nangga tour place tuh lo. Tempat loji, loji apa tuh? Loji tahi oi. Ya be, mun si kacak gambar tuh sih ku tahu. Pakai terus kena. Empat okay. Roundabout, okey. Sanggup mereka? Ya, boleh nangkat tak mereka punya? Siapa? Oh, ini si Ukat lagu UITM. Berdiri tak? Everyone's graduating. Woo! Day one. Day one pre-convo. Kita gambar berbaris dulu. Woo! Oi, semua. Yeah, oi, semua. Baris kah? Memang tengah. Been a little while since I heard your hands on my arms, won't you? Kita benda nak serius ke senyum kau kan? Yes. Oi, tak tahu lagi gambar. Ayuh. Tanya macam ni. Apa tu? Lepas diri. Kaca gambar tu dah. Tapi tangan Aimannya. Ni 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 ni. Betul, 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 betul. Nadia mengangkat ni. Yi, so tahu cak. Bangun yang mengangkat ni. Oi, semua nak stop. Oh, oh, nak, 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 sorry, sorry. Sorry, sorry, lupa ke depan. Ayo, mulai. Ayo, apa ya? Siapa, siapa, siapa? Serius ke senyum? Aku berbindu lah. Kau tak buat kacak ni. Kau tak nak makin vlog kacak. Kali buat. Aircon. Nak nak pergi sini Fana. Gi minum. Gi minum. Oh, biar mana? Biar ni sudah. Mana? Lagu favorite. Lagu tu. Ya, lagu tu. Aku sengit. Kalau sedang sen. Aduh. Ada tinggi, tinggi macam. Kalau lebih tu adalah percentage dia.
It's been a little while since I've held your hand. Oh, my arms won't stretch to your distant land. Give me every person in the whole world. Sebab Medan Nangga orang great nak bunganya besar gila. Wow, kelaparan. Lebih ni. Hajau ni. Kedak sikit manok tak ni kalau ni. You want to try some? Simak. Oh, banyak lah bunga kau. Special gila ya tu. Oh, kacau lah tau ya. Geng. Kita dua kita. Oh, ini aduh. Bertukar kasut guys. Kasut kita pakainya. Bye, jumpa esok. Siatang siap. Lari naik tu. Saya tak ketakui. Oh, siap kah? Stop lah kau. Pasang blog. Congrats to dua. Thank you. Dan kalau kau muka aku je. Eh, dah lah kau kayak. Nanti tak? Nanti tak? Tomorrow is her day. Yes, my day. Today is my day. Nah. Thanks, Lu. Bye. Oh, ya bilang kata, cakaplah ya baju kita. Oh, takut kita. Oh, kami Asya. Ini buka kau. Sudah pun kahwin. Oh, eh, contoh apa bel kahwin lah. Zazie Techno. Oh, Zazie Techno. Zazie Techno. Dah on lah. Dah ada on dah. Ika cai, cai. Yi, tolong bars. Ya. Oh, deh kacau ni sekarang kita. Saya si, si banjang gila tau eh. Ni. Okey je. Soalnya si tu cucuk dalam tu. Situ biasa. Sika buat ni orang. Sikit-sikit. Thank you, Sika. Fire to be. Been a little while since I held your hand. Oh, my arms won't stretch to your distant lands. Give me every person in the whole wide world, and I'll pick you out in a second, girl. I am ready. I am ready for you to be. Sabrina Vicky Cerucci. Matanya pejam dalamnya. Perasaan anda? Bodoh. Sensor. Aku ingat aku main untuk sengah untuk dapat tu ke? Angkat tak? Boleh. Sekejap. For the vlog. To the rhythms of the shooting stars, thinking of those times that forever arise. I am ready. I am ready for you to. 6:40. Kena ambulan. Okay, kita ada photoshoot again. Post grade. Yes. Kul 7. Pita 2 sampai. Ni dah lain. Stop je nak kami the street. China Street sini. Kan China Street tu ke? Apa datang long? Kita lah, jangan sesuai lah.
Anyways, we are wearing kebaya. Woo! Ini sikit kenapa? Belum apa-apa dah tu bawah ni lah. So here is our Vakantasa. Nak shop? Kita bersiap. Wow, semua in kebaya. Zika, kebaya apa Zika? Sini tu kebaya, masih Indon. Kacanya panjang tepi. Oh, Jawa. Oh, Jawa kah? Ah, si. Tu semua kebaya biasa. Hola. Kebaya. Kebaya biasa je. Tu semua kisah inting. Tu kebaya apa tu? Kebaya macam location 1, almost done. Belum done lah. Kerja kena masa. Oh my god, masa itu. Nangan-nangan. Tanya kepitkan aja. Nasib buat spare. Kick the kaki. Fire to be girlfriend. Patutlah Farus suka. Yang boleh. Sambar aja. Aiman. Ah, nangga ya. Sama tak bangkut biasa. Oh, me puedo hasta tadi sih kesana. Sedang 4 orang. Oh, itu 4 deh, Kak. Kalau 3. Alas lah. Kita gini-gini tak kacak posisi dia mau auto posisi. For you to be here. Ih. Wah, apa dibacanya ya? Nyetak seorang lebih jas. Nak Aisyah, kami mau pakai kedai Bibi lah. Haa, iyalah. Sebab cik. Macam mana? Yang ikat kutuk. Apa sih tadi lah? Ya juga. Nampak kali ketiak kerasa. Yang nak buat lah version Bibi Yusof pun Merdeka Dah. Merdeka Dah kah? Oh, Merdeka Dah. Sana je lah. Dalam muka izinnya. Bye. Aku belum jaga bang, okay lah. Kena saman again. Oh, baik. Wow. Berapa tu ten? Rich. Dari 7. Okay lah. It's been a little while since I've held your hand. All my arms won't stretch to your distant line. Well, bersambung foto shoot you. Pre-wedding ni dah tu. Mimi kita kat tengah ya. Oh, selalu gambar tengah ya nak. Tok tengah ni tu. It's been a little while since I've looked in your eyes and walked that bridge to the other side. Thank you. Okay. Siapa tu si kaca? Dah? Okay. It's a wrap. It's a wrap. Photo shoot. Make it fun. Ambil fun. Give me one. It's been a little while since I held your hand, so my arms won't show. Oh, yeah. Kuasa sikit je, sikit sempat habis. Bisa ni aduh. Yang kiss. Nek, start sikit tak nek? Tangan tak? Eh, abang je ambil gambar sia. Okay. Okay. Alright. Eh. Ya, record. Record. Natu. Tutup dah, tutup. Wow, scary. Scary lo. Oh. BG, please lah BG. Siapa tahu? Ini semuanya dah fitnah semata-mata. Sekejap, sorry. Tok, kita ke depan. Kita... Mas Suri. Sanggup kamu menduakan Dinda? Not again. Polis lagi, sir. Kami sila kakak, sila adik lagi. Kami esok. Kacak tu. Siap. Dua lipu. Oh.
Jangan not not kat Messi pay Lily not nak. Oh shit, sakit. Ice cream Danisha. Sakit gigi pun sempat nak makan. Hi, I'm cute. Then say you. Say cute. 2, 3. Dah tukar ke? Okay.